Guys, kita buka-buka dah. Kita dijemput dengan... Uish! Hello, this Andres, the name is Razor Dude, and today, my friend, we gonna do an unboxing a video. Yeah, kali ni kita buat video unboxing pula, iaitu aku akan unboxing Resident Evil 3 PS4 Collector Edition. Yeah, sudah lama aku tunggu benda ni nak sampai. Sebenarnya plan dia, apa kalau apa tahu, aku buat video gameplay Resident Evil 3 lah kan. So sebenarnya aku memang nak main dekat PS4, tapi disebabkan COVID-19 ni aku tak boleh nak keluar rumah. So aku terpaksa lah apa aku pre-order dekat PC untuk main untuk hamba lah. So aku tak mahu lah lewat sangat buat gameplay kan, sebab aku janji game tu kalau dah keluar hari tu aku akan buat gameplay kan. So nak tunggu barang daripada PS4 tu nak sampai lambat. So aku beli dekat apa PC lah, Steam lah, aku digital download lah kan. So nak tak nak memang itulah kerja aku. Tapi ya, yeah, harap-harap hamba tengoklah video aku dan beri sokongan pada video part 1, part 2 dan part 3. Jadi, tanpa buang masa, mari kita unbox kita punya Resident Evil 3 Collector Edition PS4. Okey, harga dia ada dekat 1000 guys. Itu aku nak aku banyak deposit 400 setengah. Sekarang ni dah banyak full 440. Oh lemak, le macam tu. Ada dekat 1000 ke dah 1000 tu. Ha, ya record guys. Dia baru sampai depan rumah aku tadi guys. So aku macam tanpa buang masa, mari kita buat unboxing lah. Aku ambil spray, spray semua, buang semua covid-covid yang ada. Lepas tu buat cuci-cuci luar kotak. Lepas tu ya, kita naik atas tray, kita set up, kita nak unbox tray. Ha, ni dia. Kotak dia, dia ada tulis fragile sikit guys ha. Kena tak lah, kalau tak tak memang depa baling saja. Tak pun depa macam letak macam tu, tunggu orang nak ambil lah kan. Ha, ni depa akan call. Hello boss, barang dah sampai. Ha. Ha, unbox barang ni kenikmatan hakiki. Ya. Yeah. Dia ketat kot. Bagus bagus. Ni. Ha, so nak lebih jelas bagi aku settle buka ni dulu. Razazazus. Ambil teruk ni. Lain macam. Ha, guys. Berharga 1000. Guys. GG guys. Tolonglah like video ni guys. Bukan selalu guys. Jangan lupa like dan komen dalam below, okay guys. Apa pendapat tentang video ni? Like banyak-banyak tanda apa nak lagi video jenis macam unboxing ni, okay. Review-review ni. Ketat bye. Dia dia plastik sekali dia. Okey, ni ditunjuk Resident Evil 3 apa semua ni, dia punya kertas lah. Ni dia punya base lah, collector edition lah, okay. Nampak. Tak apa, itu tak tepi. Tapi yang sekarang ni aku nak tahu. Kotak dia ni macam kita buka chest tau. Kotak ni design dia macam kita buka chest dalam Resident Evil, nampak. Macam kita jumpa chest dalam Resident Evil tu guna Carlos lah. Guys, ni atas dia guys. Ni sisi dia. Macam kita buka chest. Treasure chest. Kat atas dia tulis Star. Star Raccoon City. Police Department. Alamak, mantap lah. Guys, kita buka-buka dah. Kita dijemput dengan... Uish! Dijemput dengan ni guys. Ya. Yeah. CD dengan... Satu lagi CD. Sekarang ni... CD ni... Dia buat klasik guys. Ha, nampak CD apa dia pakai? Hak jenis CD hak zaman dulu punya design ni, hak jenis zaman PS1 tau. PS1 punya cover ada lagi ke aja je ni. Jenis PS jenis gaming ni. Oh ni. Resident Evil 3 special soundtrack eh. Dalam ni pun ada special soundtrack this tu. Okey. Mari kita tengok dulu apa yang ada dalam special soundtrack ni. Sampai dah sabar. Ya, aku excited. Ya yeah, guys, Resident Evil 3 special soundtrack. Belakang ni ada tulis, nampak gambar ni tu. Wow. Produced by arranged by Resident Evil 3 sound and development team. Clean.
special soundtrack this one. Okay, gambar Carlos dengan Jill Valentine. Kedua, kita ada tulis, nampak special soundtrack this tu. Kita ada Resident Evil Resistance guys, sekali bundle dengan Resident Evil 3 ni. So siapa yang pre-order akan dapat game ni lah. So tak lama lagi, stay tune ni, aku akan buat live dekat Facebook live stream lah game ni. So yeah, kita boleh angkat ni. Boleh angkat tak? Wow guys, guys, tengok ni, tengok ni. Project 1 ke dia tulis? Project 1 ke? I don't know. Yang penting kita, oh ni, ni buku lah. Ni buku, project N. Belakang ni project R. Oh my god. Guys, ni dia punya ustaz doh. Tengok ni. Semua artwork buku bhai. Asyik aku dah ambil dah main game tu, dah habis main. So tak nak spoiler lah. Guys, the map Raccoon City semua, artwork semua guys. Boh. Oh, yang cantik sangat. Ni semua, ui cantik weh. Cantik. Semua yang map-map kita main ni, ui, effort lah untuk dia buat benda ni. Haa, ni projek Resistance guys. Haa, ni Resistance punya, Resident Evil Resistance. Haa, projek, oh ni projek mesti macam projek Nemesis, ni projek Resistance. Kan, mungkin lah. Haa, lepas tu dia buat macam dua-dua belah. Okay, very nice. Aku nak letak sebelah ni dulu. Okay, kat sini kita akan ada peta guys. Peta. Wow, gila weh. Peta macam betul. Dengan darah dia, dengan bekas-bekas darah bagai. Weh, seronok weh. Sumpah weh, tak tipu weh. Raccoon City weh. Weh, Raccoon City weh. Weh. Satu lagi weh. Iklan guys. Iklan guys. Cantik ya. The amount of effort mereka buat benda ni. Sebiji guys. Ni yang poster yang kita jumpa dekat tempat makan tu. Tempat ni kita tak explore lagi ya. Jom kita pergi sana. Tanda-tanda. So kita move on ke yang seterusnya. Guys, aku rasa ini kalilah. Oh my god. Oh, kita nak tarik ke? Eh, strangle pula benda ni. Jangan lawan, jangan lawan. Eh, kotak ni kena virus ke apa? T-virus. Tak pun Nemesis je apa? Virus Nemesis. Kena buat macam ni lah. So, kotak ni kita boleh simpan lah guys. Simpan harta karun lah. Cantik lah. Sumpah cantik. Sebab apa aku beli? Sebab apa? Jill Valentine guys. Sebab Jill Valentine aku beli. Okay, jom. Tak apa-apa masa. Jill Valentine Star Raccoon City. Raccoon City. Apa? Raccoon City eh? Tak ada nama lain ke? Macam Tiger City ke? City Noliza ke? Tak ada. Oh my god. Kita letak dulu, kita tutup. Eh, nampak sikit kan? Okay, so kita cabutnya ni. No, kenapa kena ada ni? Dia tak faham kalau aku tengah excited. Dia boleh letak seletip kat sini. Wah, oh. Wah, cantik bai headscope dia. Ui. Ni pistol dia. Guys. Ni base dia. Guys. Yeah. Base dia. Yang penting button ni guys. Oh my god, Jill. Cantik bodoh. Umpah cantik gila. Tu. Pak tu. Cantik tak? Ha. Muka dia pun cantik tau.
Cantik, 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 cantik. Pistol apa ya? Pistol dia. Pistol dia. Penting tu. Alamak. Pistol, pistol, pistol. Mari kita pasang pistol dia, pistol. Tolong bagi aku masuk. Okey, masuklah. Okey. Nasib baik dia punya tangan dia lembik. Kalau tak patah aku ni, aku dah lah kasar. Ni pun cantik kot. Allah terbalik. Ni betul. Ah, ni betul lah. Oh, dia kena duduk macam ni. Okey. Mana? Ah. Guys, tu dia guys. This is it. Jill Valentine, the beauty, the master, the pro girl in the Resident Evil. Bagi aku kan, favourite karakter perempuan Jill Valentine lah. Laki memang aku ambil Leon lah. Leon S. Kennedy. Kedua lelaki, Chris Redfield. Kedua perempuan, Claire Redfield. Walaupun banyak karakter juga kan lagi, tapi aku memang the favourite yang aku sebut tu hat tu lah. Guys, cantik guys. Nampak dia kena-kena gaya macam ni guys. Saya ingat sikit. Mana nama dia? Nama dia kat sini kan. Jill Valentine. Okay. Yang Resident Evil 2 punya collector edition tu Leon S. Kennedy ya. Ni Resident Evil 3 collector edition dia Jill Valentine. Okay. Wajib lah guys. Nampak tu guys. Alamak. Stars. Okay. Dia police stars lah. Ui. Detail dia lain macam bai. Style, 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 style. Cantik eh. Gila. The amount of detail mereka put ni memang marvelous. Ya, jadi itulah video aku untuk hari ni, unboxing Resident Evil 3 Collector Edition PS4. Jadi kalau hampa suka video ni, hampa nak lagi video macam ni, hampa jangan lupa like and comment down below apa pendapat hampa tentang video ni. 3K like untuk video macam ni lagi, menunjukkan hampa nak lagi video macam ni. So jangan lupa like dan share, okay? So yeah, itu saja untuk hari ni. Aku nama aku Reza Dud, dan kita akan jumpa di video yang akan datang. Okay. And I'll see you in the next video. Bye!